Alright guys, selamat datang kepada video pertama saya untuk 7 Deadly Sin Grand Cross Mobile. Game yang baru dirilis oleh Netmarble kepada server global dan Asia. Server Japan dan Korea sudah lama rilis, tapi kita global dengan Asia ni baru saja dapat. Dan video hari ini saya akan buat satu video mengenai equipment. So saya akan buat video equipment guide untuk newbies ataupun beginner. Alright. So beramai newbie-newbie yang baru-baru start main game ni, diorang confused lah, tak tahu apa nak up, tak tahu equipment mana nak pakai. So hari ni harap-harap saya boleh share sikit lah macam mana nak pakai equipment apa yang bagus untuk karakter apa. But of course semua ni is based on my opinion itself lah. So kalau ada apa salah silap tu boleh tolong komen, beritahu sikit, share sikit, saya pun akan cuba improve. So basically kita start dengan equipment. So dalam game ni equipment dia ada beberapa jenis rarity. So dengan yang paling bawah sekali adalah C, common. And then dia akan naik ke UC, uncommon. Lepas tu dia pergi ke rare. Lepas tu dia pergi ke super rare. Dan last sekali dia pergi kepada super rare, SSR. Jadi itu lebih kepada rarity ataupun rarity lah ataupun apa lagi? Rarity equipment-equipment yang sedia ada. Lepas tu kita akan masuk kepada set. So dalam game ni dia ada beberapa jenis set. So first of all dia ada set seperti kejap tengok sini senang sikit. Okay, so dia ada set attack, dia ada set defense, set HP, set concentration ataupun critical, set mind's eye, lepas tu set recovery. So basically setiap set yang ada, contohnya sebagai onslaught ni, dia tambah attack 20%. So bila you pakai 4 jenis equipment, 1, 2, 3, 4, you akan dapat additional stat tambah 20%. Kalau untuk HP, defense, you pakai 2 keping saja, dia akan tambah 20% defense. HP you pakai 4 keping, dia jadi 20%. Critical chance you pakai 4 keping jadi 30%. Resist tambah 30% kalau 2, dan recovery rate 20% kalau you tambah pakai 2. So biasanya kalau game ni set yang you akan selalu pakai ataupun you akan pakai biasanya adalah set attack 4 keping, set HP 4 keping, lepas tu lagi 2 keping set defense. Alright, so kadang-kadang ada unit yang pakai set critical damage yang 2 keping juga. So walaupun dekat sini memang tak nampak critical damage, sebab critical damage punya set hanya ada dekat PvP. Sekejap saya tunjukkan. So either you beli pakai PvP coin dekat PvP shop, ataupun you dapat daripada box PvP. Bila you main elite, setiap minggu you akan dapat loot box tu untuk you summon weapon ataupun equipment daripada PvP. So yang paling penting kalau PvP set ni yang you nak cari hanya adalah set critical ni, ataupun pergi congeniality. Tak tahu macam mana nak sebut. Sekejap bukan kat sini ada. Okay. So you boleh tengok dia kata 2 set critical damage plus 20%. So contohnya macam aku cakap tadi, bila kau pakai set attack ni, onslaught ni 4 keping, dia akan keluar dekat sini. Maksudnya you ada additional 20% attack. Dan sebab aku pakai set congeniality tambah critical damage 20%, aku pakai 2 keping, 1, 2, dia juga tambah additional 20%. So bila you pakai equipment, korang pakai equipment ni, make sure dia cukup set dia. Kalau you pakai attack, at least 4 keping dalam you punya equipment ni, dia akan dapat additional 20%. Kalau you pakai critical damage, make sure ada 2 keping. Jangan pakai satu onslaught, satu critical, satu HP, nanti rugi sebab tak dapat additional stat yang ada kalau you pakai inset tau. So contohnya lagi satu, kalau kita tengok dekat HP. Okay, so HP 1, 2, 3, 4, dia tambah HP 20%, defense 1, 2, sebab pakai 2 keping saja, tambah defense 20%. So biasanya kalau you main game ni, set yang you pakai banyak adalah HP defense ataupun attack defense. Okay, so next one, kita tengok gear, macam mana kita nak build. Biasanya as a beginner, kalau kau whale ke, kau banyak duit, kau nak buang dalam game ni, nak support developer, kau boleh pakai semua SSR.
Tapi as a free to play player yang tak seberapa sangat duit yang ada, ataupun kita malas nak pakai duit dalam game ni, so nak just jadi free to play, recommended adalah sebelah kiri gear ni semua pakai SSR, sebelah kanan kita semua pakai R, UC ataupun C. Sebab dia apa? Sebab dia pertama sekali you pakai sebelah kiri semua ni, dia bagi main stat dia you bagi tinggi. Dan sebelah kanan you pakai, walaupun main stat dia tak tinggi, tapi substat dia you boleh bagi tinggi. And you boleh asyik reroll je substat dia sampai you dapat substat yang tinggi di sebelah kanan you punya equipment tu. So macam mana nak reroll? I bagi example Okay, contohnya ni. So saya nak reroll substat ni, saya nak bagi dia jadi defense. So saya boleh tekan situ dan tekan goal. Defense saya nak naikkan berapa persen? Saya boleh naikkan full ataupun saya naikkan jadi 2% saja. No restriction. Saya apply. Lepas tu dia akan auto reroll sampai you dapat stat yang you set awal-awal tadi. Berapa yang you nak. Okay, dia dah naik sampai lebih 2% sebab aku set 2% tadi. So dia naik 2.3, so dia akan stop. So kalau katakan dia tak stop ataupun dia tak hit amount yang kau set awal-awal tadi, dia akan keep on rerolling. Tapi make sure yang kau ada goal lah. Kalau tak ada goal memang tak boleh reroll lah, senang cerita. Yang lagi satu, sebab apa kita pakai R ataupun UC ataupun C equipment sebelah kanan ni, adalah sebab bila reroll untuk equipment R, UC dengan C, kita hanya pakai gold sahaja. So gold senang nak, bukan nak kata senang sangat nak dapat, lagi senang daripada nak reroll equipment SSR. Sebab kalau nak reroll equipment SSR, tengok dia pakai diamond. So diamond adalah satu komoditi yang susah sangat nak dapat dalam game ni, melainkan kau whale, kau beli diamond banyak-banyak, kau reroll banyak kali, then boleh lah semua pakai SSR. Tapi kalau kita sebagai free to play player nak jimat-jimat, kita pakai either R, UC ataupun C punya kat sebelah kanan ni untuk reroll subset dia. Sebab either for SSR ni kita reroll sama ada pakai diamond ataupun kita pakai anvil. Anvil ni ada dua cara nak dapat, actually tiga cara nak dapat. Satu daripada PvP, kita boleh beli daripada PvP shop. Satu lagi daripada guild boss, kita boleh dapat daripada guild boss achievement. Kalau kita buat lebih daripada 1200 guild boss points setiap minggu, kita akan dapat 50 anvil. So anvil tu kita boleh pakai untuk reroll substat SSR punya equipment. Tunjukkan So actually guild boss pun sangat penting lah kepada player-player yang baru-baru ni. Bila dah join guild, try cuba dapatkan guild boss point tu setinggi yang mungkin. Sebab first of all dia akan tolong you punya guild naik rank lagi tinggi. So you punya rewards pun lagi banyak. Lepas tu you boleh dapat free item juga. So tempat nak dapat anvil, first of all I tunjuk kat PvP dulu, sebab dah sampai tempat PvP. So kat PvP shop you boleh beli setiap minggu, boleh beli 10 stack. So 10 stack ataupun 2000 PvP coin. So in total you pakai 2000 PvP coin akan dapat 100 anvil lah. And then lagi satu tempat is guild boss yang aku cakap tadi. So bila dah boleh join guild, rajin-rajin lah buat guild boss. Sebab guild boss memang bagi banyak sangat reward. So guild boss dekat sini. Okay, so tengok kalau aku dah buat reward lebih daripada 1200 point, aku dapat anvil. So basically dia akan dapat 50 lah. So kalau buat guild boss ni, reward dia ada anvil, ada SR pendant. Lepas tu ada UR chest tak silap aku. Okay. Lepas tu subset apa yang kita nak reroll untuk equipment-equipment yang kita ada ni. So normally bergantung kepada unit yang kau pakai. Tapi biasanya untuk earring dengan rune ni, necklace dengan belt, substat yang kau selalu nak reroll ataupun memang kau patut reroll saja adalah dua je. So untuk necklace dengan earring, kau nak full defense. Full defense Oh, ni tak tinggi lagi sebab tak tahu awakening material semua nak up. So untuk rune dengan belt, kalau boleh nak full HP. Bagi semua reroll naik kepada HP. Alright.
Dan kepada attack untuk ring dan juga bracelet, engkau nak naikkan attack percentage saja. Semua naik attack. So tak kisahlah kau pakai onslaught ke, kau pakai HP set ke, kau pakai attack set ke, semua kau naik benda sama. Attack, defense, HP untuk subset dia. Kalau kau tengok untuk set HP, aku pun naikkan benda sama saja. Naikkan semua attack, semua attack, semua HP. Tak semua HP, tapi tengah cuba nak buat jadi semua HP dengan semua defense. Naik semua defense saja. Alright. Okay. Aku rasa macam tu sajalah video untuk hari ni. Harap-harap boleh membantu geng-geng kita yang baru-baru main. So kalau ada apa-apa soalan, ada apa-apa komen ataupun kritik, just let me know. Thank you very much for tuning in. Till next time. Ciao.